Lelaki tempatan dan lima lelaki warga Myanmar berusia antara 26 hingga 57 tahun ditahan dalam serbuan di sebuah kilang di kawasan perindustrian Kinrara, Puchong pada 19 Januari lalu. Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam, Datuk Seri Akril Sani Abdullah Sani dalam sidang media memaklumkan pihaknya turut merampas 553 kotak minuman keras seludup pelbagai jenama bernilai lebih 1.6 juta ringgit. Jelasnya dalam serbuan kira-kira 7 pagi itu, polis turut merampas 2 buah lori, 2 buah kereta, sebuah jentera berat dan 2,000 keping stamp duty custom diraja Malaysia yang dipercayai palsu. Hasil daripada risikan dan siasatan mendapati barangan tersebut dibawa masuk dari negara jiran melalui jalan darat dari selatan ke utara negara. Masa kita membuat serbuan tersebut, kesemua mereka ini sedang dalam kegiatan memunggah dan juga menguruskan, memproses barang-barang yang kita jumpai tersebut. Dan daripada pengesahan daripada persatuan yang dipanggil International Federation of Spirit Producers, mengesahkan kesemua minuman-minuman keras tersebut adalah merupakan minuman keras yang tulen, hanya dibawa masuk daripada negara jiran untuk edaran di negara kita, khususnya di bahagian di kawasan Lembah Kelang dan juga sedikit bahagian utara untuk tujuan dijual tanpa membayar cukai. Kesemua suspek direman selama 4 hari bermula semalam sehingga 23 Januari ini. Kes disiasat mengikut Seksyen 135-1-D Akta Kastam 1967. Sementara itu, pihaknya turut berjaya mengesan dan mematahkan cubaan menyeludup 53 kotak rokok dianggarkan bernilai RM100,000 di kawasan Banting, Selangor. Bagaimanapun, suspek berjaya melarikan diri.